Sayangku, manapun langkah kakimu, sehebat manapun tahta yang kau bina, langit kau tatap bagai tiada penghujung. Namun sedarlah, diri ini hanya hamba yang menumpang di muka bumi, di atas hamparan sejadah yang kusam. Di situ jualah dahi akhirnya bersujud. Secantik manapun rupa yang dipuja, seindah manapun wajah yang kau bangga, dibelai rapi, dihias, disolek penuh gaya. Namun akhirnya nanti bukan sutera yang dicari. Kain putih jua yang akan membalut tubuhmu, menutup segala megah yang pernah kau miliki. Bersyukurlah dengan nikmat yang diberi, jangan terleka dengan dunia yang fana. Kerana apa yang ada sekadar pinjaman, tiba masanya semua akan kembali padanya. Sekaya manapun harta kau tumpukan, sebanyak manapun emas kau kumpulkan, takkan dapat kau bawa walau sekelumit cuma saat kau melangkah pergi menghadap Ilahi. Hanya bekal amalan yang menjadi teman, harta yang ditinggal menjadi rebutan jua. Segagah manapun kau berjalan, sekuat manapun kau berlari mengejar mimpi, pernahkan kau rasa kau takkan jatuh ke bumi? Namun saat nafas sampai ke penghujung, tubuh yang sasat tetap diusung jua ke liang lahat yang sempit dan sunyi. Seramai manapun teman yang ketawa, sebanyak manapun panggilan yang menyapa, di saat kau pergi kau sendirian jua. Jangan kau jajah cerita tentang senangmu, simpanlah kelebihanmu di balik pintu. Ceritakan payahmu, ceritakan susahmu, biar kau lihat siapa yang kekal setia, siapa yang sahabat, siapa yang hanya singgah sementara. Bersyukurlah dengan nikmat yang diberi, jangan terlena dengan dunia yang fana. Kerana apa yang ada sekadar pinjaman, tiba masanya semua akan kembali padanya. Jangan kau canangkan bahagia
Di situlah kau akan temui erti syukur yang hakiki. Bersyukur wahai teman padanya yang Maha Esa atas segala nikmat yang melimpah. Janganlah kau sombong, janganlah kau leka. Dunia ini hanya persinggahan. Sedarlah kita hanyalah hamba yang menumpang di muka bumi. Tiba masa kita akan pulang sendirian, kembali padanya dengan hati yang tenang. Bersyukurlah sebelum fajar terakhir menyapa.